أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكره واصيلا وقال عليه الصلاه والسلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لابي الذر عليك بتلاوه القران وذكر, وذكر الله عز وجل فإنه نور لك في ال فإنه نور لك في السماء ونور لك في الأرض أو كما قال عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah pada malam ini sama-samalah kita merafakkan setinggi-tinggi syukur kehadir Allah Subhanahu wa taala. Kerana masih lagi diberi kepada saya dan tuan-tuan untuk kita berada dalam majlis ilmu pada malam ini. Mudah-mudahan beradanya kita pada malam ini Allah Subhanahu wa taala kurniakan pada kita keampunan dan rahmat serta diberi ilmu kepada kita. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Nabi SAW pernah menyatakan dalam satu hadis Yang ini pernah memberi nasihat kepada Abi Dhar radhiyallahu ta'ala anhu Apa dia nasihat Nabi kepada Abu Dhar Di antaranya Nabi pesan kepada Abu Dhar dua perkara Jangan kamu tinggal dua perkara yang pertama alaika bitilawatil Quran. Nabi kata kamu jangan tinggal baca Quran. Kamu mesti baca Quran setiap hari, jangan tinggal baca Quran. Alaika bitilawatil Quran. Mesti kamu membaca Quran. Itu nasihat yang pertama. Nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kedua, wa zikrillah azza dan hendaklah kamu berzikir kepada Allah Azza wa Maka Nabi sebut Sebab apa kena buat dua perkara ni Kamu akan dapat dua benda Dua perkara yang kamu buat ni Allah Ta'ala akan beri kelebihan pada kamu Dua perkara, dua benda Dua kelebihan Yang pertama Nabi kata Kelebihan yang pertama kamu akan dapat Fa'innahu فَإِنَّهُ ذِكْرُ لَكَ فِي السَّمَا Maka sesungguhnya Bila kamu baca Quran Kamu zikir pada Allah Menyebabkan amalan tadi Nama kamu disebut di langit sana Nama-nama kamu akan disebut ya, Daripada penghuni langit Maksudnya Nama-nama kamu akan disebut di di langit Iaitu para-para malaikat akan sibuk menyebut nama-nama kamu ini di antaranya. Kemudian fadilat yang kedua Nabi kata orang yang baca Quran zikir banyak pada Allah ni yang kedua dia akan dapat fa innahu nurul lakafil ardh. Maka dia akan dapat yang kedua kelebihan dia dia mendapat cahaya petunjuk nurul lakafil ardh iaitu cahaya petunjuk di dunia. yang mana dia hidup di atas dunia ni dia dibimbing oleh Allah dia beri petunjuk oleh Allah orang ada dua perkara ni dalam hidup dia insya-Allah dia akan selamat semoga Allah taala gulungkan saya dan tuan-tuan di kalangan orang-orang yang senantiasa memperbanyakkan baca Quran dan juga memperbanyakkan zikrullah Insya-Allah pada malam ini kita akan sambung pengajian kita iaitu kita akan baca tafsir pimpinan ar-rahman sambungan daripada minggu yang lepas iaitu kita berada pada suratul kahfi ayat yang ke-54 suratul kahfi ayat yang ke-54 a'udzu <Sessizuk> billahi minasy syaithanir <Sessizuk> rajim بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صرفنا في هذا القران للناس من كل مثل وكان الانسان اكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم، ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين إلا. وياتيهم سنه الاولين او ياتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين الا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا اياتي وما انذروا هزوا ومن اظلم ممن ذكر بايات ربه فاعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا صدق الله العظيم تلها الله سبحانه وتعالى برفرمن دلم آيات ينكر Walakad sarrafna fi hadhal Qur'an ilin nasi min kulli mathal Dan demi sesungguhnya Kami telah huraikan dengan berbagai-bagai cara dalam Al-Quran Dan demi sesungguhnya Kami telah huraikan dengan berbagai-bagai cara di dalam Al-Quran ini Untuk umat manusia lil-nasi min kulli mathal Untuk umat manusia dari segala jenis contoh bandingan macam-macam contoh macam-macam bandingan yang Allah Taala datangkan dalam Quran Sebab apa dan kenapa tuan-tuan? Ha, sebab dia ada sebab dia. Sebab apa Allah Taala datangkan berbagai-bagai contoh, berbagai-bagai bandingan, berbagai-bagai tamsilan dalam Quran? Sebab Kebanyakan manusia ni Suka berbantah Macam mana suka berbantah? Suka berbantah dengan bandingan Allah Contohnya Allah Ta'ala datangkan satu bandingan Kita bantah Allah macam ni saja bandingan Allah Macam ni saja bandingan Allah Ni manusia yang tidak beriman lah Manusia yang tidak beriman Yang munafik Yang musyrik mereka akan berbantah-bantah tak puas hati dengan bandingan Allah dalam Quran. Apa yang Allah Taala datangkan contoh itu masih dibuat bantahan oleh orang-orang kafir. Sebab itu Allah Taala datangkan lagi contoh demi contoh, contoh demi contoh sehingga mereka dapat menerimanya. Ha. Di antaranya orang kafir menolak contoh. Contoh yang Allah Taala beri dalam Quran. Allah Ta'ala beritahu pun dalam suratul Baqarah Inna Allah la yastahi an yadrib mathalam ma ba'udatan fa ma fawqaha Allah Ta'ala beritahu Allah tidak malu Sesungguhnya Allah tidak malu beri perumpamaan seekor nyamuk ayadriba masalam ma ba'udatan fama fawqaha beri perumpamaan dengan seekor nyamuk bahkan lebih rendah daripada nyamuk fama lebih rendah daripada nyamuk apa kata kita ambil mudah semut semut kecil itu semut banyak lebih kecil daripada nyamuk pun Allah Taala tidak malu sebab apa Tuhan tidak malu sebab segala bandingan Allah itu memberi pengertian yang besar bagi orang yang memahaminya. Orang yang tak faham, dia berasa oh pengertian Allah ni, apa bandingan Allah dalam Quran ni tak ada guna bagi dia. Sedangkan semua jenis contoh segala jenis perumpamaan yang Allah Taala bagi semuanya memberi uh, pengajaran yang besar kepada manusia. wakana al insanu akthar shay'in dan sememangnya manusia itu sejenis makhluk yang banyak sekali bantahannya ha disebut ayat selepasnya dan sememangnya manusia itu sejenis makhluk yang banyak sekali bantahannya betul tak apa yang Allah Taala bagi tahu tu mana dalil dia kita ambil satu Ha, beberapa jenis haiwan ternakkan contohnya kita datangkan beberapa jenis haiwan terenokkan letak di hadapan manusia dan satu kumpulan manusia letak di satu tempat yang lain kita buat datangkan satu benda di hadapan dua pihak ni datangkan apa-apa lah yang paling banyak komen sekali manusia ke haiwan ternak Jawapannya haiwan ternak yang banyak kok. Jawapannya manusia yang banyak komen pada benda yang kita buat datang tadi. Haiwan ternak ia tengok saja. Tengok. Sebab itu haiwan ternak tu tuan, tuan mudah nak bela dia. Tidak, tuang dia nak siapkan kandang macam mana pun, dia tak komen. Kadang-kadang kandang ternak ya, orang ternuk kambing, kandang dia kecil je, untuk dia seekor je. Ada orang buat begitu ada jenis uh, tuang yang menjaga kambing tu kadang-kadang dia buat besar tempat terenok tu rumah kandang dan sebagainya tapi sejenis tuang ni dia buat kecil saja untuk binatang terenok dia tapi tidak ada satu ekor kambing yang komen yang komplain tuang dia ha, itu dia tuang dia bagi rupuk sikit bagi rupuk banyak bagi meh sikit meh banyak senyap paling-paling tu pun dia minta lah dia minta orang kena begitu lah ha, itu dia antara ni tapi manusia tuan-tuan beri banyak macam mana pun dia tetap coming Allah beri nikmat banyak macam mana pun dia tetap ada coming dia tetap berbantah dengan nikmat Allah ha, ini sifat manusia ayat yang ke-55 dan tiada wama mana'an nas dan tiada yang menghalang manusia ay yu'minu iz ja'ahumul huda iaitu tidak ada yang menghalang manusia daripada beriman ay yu'minu bahawa mereka beriman iz ja'ahumul huda tatkala datang petunjuk al-Quran kepada mereka ha tak kala datang petunjuk al-Quran kepada mereka. Ah ha, ni ni Allah Taala nak cerita macam mana? Allah Taala nak cerita apabila seorang itu dapat petunjuk iman yang betul dengan Allah maka tidak ada tidak ada orang manusia yang menghalang ah ha, mana tidak ada manusia yang menghalang Untuk nak beriman dengan Allah Untuk tidak beriman dengan Allah ha. Dan tiada yang menghalang manusia Daripada beriman Tak tak datang petunjuk Al-Quran kepada mereka Ini Allah Ta'ala nak cerita Sebab apa? Macam Sayyidina Umar Ada Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu Tidak ada siapa yang dapat halang dia Apabila petunjuk Al-Quran datang kepada dia Sayyidina Umar bila mana petunjuk Quran datang kepada dia Dalam hidup dia, dalam diri dia Maka menyebabkan tidak ada seorang Yang dapat menghalang sedena Daripada beriman Tak ada ha. Ini nak cerita no, Ayatnya petunjuk Quran ni hebat ha, Petunjuk Quran hebat Dan sebaliknya orang yang tak dapat petunjuk Quran Halang macam mana dia suruh macam mana dia dakwah macam mana kepada dia untuk beriman dia tidak akan beriman sebab apa dia tak dapat petunjuk walaupun seorang nabi kalau kita tengok kisah nabi Musa dengan Firaun seorang nabi yang datang kepada Firaun untuk dakwah wib tauhid ya pengenalan kepada Allah supaya Firaun tu kenal kepada Allah bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi tetap Firaun menolak dakwah Nabi Musa AS Sebab apa tuan-tuan? Walaupun seorang nabi yang datang kepada seorang yang sesat, Allah Taala beritahu dia tidak akan menolak, dia tidak akan menerimu dakwah seorang nabi. Maknanya dia tidak akan dapat faedah daripada seorang nabi walaupun nabi itu datang kepadanya hari-hari hari-hari beri penerangan tentang agama. Dia tidak akan menerimu sebab apa? Sebab tidak dapat petunjuk daripada al-Quran. Wayastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin. Dan mereka meminta ampun kepada Tuhan mereka. Wayastaghfiru rabbahum dan mereka meminta ampun kepada Tuhan mereka. Melainkan kerana kedegilan mereka dan kerana mereka menunggu didatangi azab yang memusnahkan yang telah menimpa orang-orang dahulu. Sunnatul awalin iaitu yang telah menimpa azab tadi kepada orang-orang terdahulu. Ini di antaranya. Allah Ta'ala beritahu apa? Orang yang dapat petunjuk ni Dia akan minta ampun dengan Allah Dia akan minta ampun dengan Allah Macam mana minta ampun dengan Allah Dan Orang syirik ni Kalau dia nak minta ampun dengan Allah macam mana ha, Semua ulama dah, dah uh, Bagi tahu cara orang syirik Orang yang kafir ni nak minta ampun dengan Allah macam mana Iaitu caranya dia kena ikut Nabi Masuk Islam ini ha, orang panggil cara minta ampun orang kafir ataupun orang musyrik. Macam mana nak minta ampun dengan Allah? Cara nak minta ampun dengan Allah, dia kena masuk Islam dulu. Kena menerima dakwah Nabi dulu. Ha, iaitu ha, memasuk dalam agama Islam. Masuk dalam agama Islam. Itu di antaranya. Orang yang beriman minta ampun macam mana? Orang beriman minta ampun. Orang minta orang beriman minta ampun dengan uh, ingat segala kesalahan dia, segala dosa dia, ingat segala kelemahan dia, menyesal terhadap kesalahan dia dan berjanji dengan Allah tidak akan mengulangi kesalahan tadi. Tidak akan mengulangi dosa yang dilakukan sebelum daripada itu. Itu di antaranya orang beriman. Syarat bertaubat ataupun syarat meminta ampun di uh, kepada iaitu minta ampun terhadap orang-orang beriman. Orang beriman tu begitu cara minta ampun dia. Ha, itu di antaranya. Ataupun Allah Taala kata siapakah yang tidak minta ampun dengan Allah. Maka di dalam ayat ni malaikat kerana kedegilan mereka. Ha, ada orang-orang yang tak dapat petunjuk ni sebab degil mereka bila degil mereka tidak minta ampun dengan Allah, maksudnya tidak ikut Nabi, tak masuk dalam agama Islam, tak masuk ha, sebab kedegilan kemudian Allah Ta'ala cerita lagi, degilnya mereka ni yang degil tu, mereka yang tidak beriman dengan Allah ni, sehingga macam mana sehingga menunggu didatangi azab yang memusnahkan yang telah menimpa orang-orang dahulu. Maknanya sanggup menunggu. Kadang-kadang dia tanya pada Nabi dalam ayat lain kan. Dia tanya para-para Nabi yang diutuh kepada mereka. Adakah, uh, bilakah datangnya azab Allah kepada kami? Bilakah azab Allah akan menimpa kepada kami? Begitulah ayatnya. Dalam ayat lain. Allah Ta'ala beritahu macam mana? Dia tanya pula Nabi-Nabi Yang dia menolak dakwah Nabi itu Sekiranya wahai Rasul Kamu itu benar Maka bilakah Kedatangan azab Kedatangan azab Allah ke atas kami Bila dia tu, Bila kami tak sabar menunggu azab Allah Sekiranya engkau itu betul daripada Datang daripada Allah Maka bilakah Akan datangnya azab Allah ke atas kami ha, itu ayat. Ini sifat orang-orang tidak beriman. Ataupun kata dia, ataupun kata Allah Taala dalam ayat ini, aw azabu qubula. Atau didatangi azab yang dilihat dan dihadapi. Ha, mana dilihat dengan mata kepala dia. Ha, dilihat dengan mata kepala dia. Datangnya azab yang dihadapi yang datang segala segera yang mana mata kepada dia akan tengok sendiri azab itu. Ha ini di antaranya dicerita dalam surah ini ataupun dalam ayat yang ke 55 bagaimana Allah Taala cerita sifat orang-orang yang tidak beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. ayat yang ke-56 dan tidak kami mengutus rasul Dan orang-orang yang kafir membantah dengan alasan yang salah Untuk menghapuskan kebenaran dengan bantahan itu ha, Maksudnya Orang kafir ini membantah dengan mencari alasan yang salah Boleh faham tak? Cari alasan-alasan yang salah Untuk menghapus kebenaran dengan bantahan yang salah itu ha, Buat datangkan bantahan salah itu Supaya apa? supaya tidak wujud kebenaran atas dunia. Ha, macam mana tuan-tuan contohnya? Kalau kita tengok nak dalam ayat lain Allah Taala cerita di antaranya orang kafir membantah rasul. Membantah rasul ni secara alasan yang salah lah, alasan yang salah. Dia kata macam mana? Dia kata macam mana kami nak ikut rasul sedangkan rasul pergi ke pasar. Dia uh, cari alasan tu Jadi Dia tak tahu dah nak cari alasan apa Untuk dia menolak Rasul Boleh faham tak? Dalam satu ayat Allah Ta'ala cerita Macam mana kami nak ikut Rasul Sedangkan Rasul pergi kemari ke pasar Macam orang ramah Satu Ayat yang kedua Dalam surah yang lain Allah Ta'ala beritahu Macam mana kami nak ikut Rasul Sedangkan Rasul tak ada kebun yang besar Pulak dah Syarat nak ikut Rasul, kena Rasul ada kebun. Dan dalam ayat yang lain pula, Macam mana kami nak ikut Rasul? Sedangkan Rasul bukan seorang malaikat. Pula dah, bukan seorang malaikat. Jadi, dia nak macam mana? Dia nak Rasul mesti malaikat. Ha, susah juga tu. Macam mana kami nak ikut Rasul? Sedangkan penyaksian terhadap Rasul tidak diberi. Macam mana? Penyaksian tu dia nak malaikat ada sebelah rasul Penyaksian Penyaksian contohnya kalau rasul pergi berdakwah Malaikat mesti ada sebelah kanan rasul Maksudnya, Maknanya malaikat tu akan beritahu Ni rasul ni Allah Ta'ala kirim pada kamu Dia nak begitu Dia nak macam tu Jadi kalau tidak begitu Macam mana kami nak ikut ha, Maka tuan semua alasan-alasan ni Allah Ta'ala beritahu alasan yang salah tak boleh beri alasan ni untuk nak beriman ataupun untuk nak menolak rasul. Ha? untuk sebarang menolak rasul tidak diterima sebarang alasan. Kalau beri alasan maka alasan tu dikira alasan yang batil yang salah. Alasan yang salah. Ini diantara, tuan -tuan. Ha, ini di antara tuan-tuan. kita baik itu dalam masalah agama tuan-tuan ada ulama yang bertakwa ada orang ulama yang bertakwa ni kadang-kadang nak beri alasan-alasan ni mereka bimbang. Ha, nak bimbang takut apa? Takut alasan itu Allah tidak terima. Ah. Ha. Dia duk bimbang sangat wei tu nak beri alasan boleh bagi tapi takut Allah tak terima alasan. Ah ha, jadi duk bimbang situ. Tapi nak bagi boleh tak? Boleh. Tak ada masalah nak bagi alasan. Ha, kita bimbang Tuhan tak terima alasan. Ah ha, jadi wa ittakhadhu ayati wama unziru huzwa dan mereka jadikan ayat-ayatku dan amaran yang diberikan kepada mereka sebagai ejekan-ejekan sebagai senda gurau ha mereka jadikan ayat-ayat aku sini ayat-ayat al-Quran firman-firman Allah dan amaran yang diberikan oleh Allah kepada mereka mana apa sahaja jenis amaran mereka buat senda gurau saja mempermain-mainkan mempermain-mainkan segala amaran yang diberi oleh Allah kepada mereka ini di antaranya sifat orang tidak beriman muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Kemudian Allah Ta'ala cerita pada ayat yang ke-57 cerita. Bagaimana ayat yang ke-57 ni yang ke-57 Allah Ta'ala cerita. Siapakah yang terlebih zoling daripada orang yang seumpama ini? Allah Ta'ala ada nak bagi tahu pada kita apa dia? Ya? Siapakah orang yang terlebih zoling daripada orang macam ni? Orang macam mana? Orang yang menolak perintah Allah berpaling daripada pengajaran daripada Quran Berpaling daripada pengajaran Al-Quran Berpaling daripada beriman kepada Allah Siapakah yang lebih zoling daripada mereka? Maksudnya, contohnya ada orang dia beriman Tapi mungkin dia ambil harta orang, dia rapah harta orang Dia mencuri, dia minum arak Semua perkara tadi Allah Ta'ala Kira sebagai perkara ataupun perbuatan yang zoling. Tetapi Allah Ta'ala tanya lagi. Siapakah terlebih zoling daripada perbuatan mereka? Daripada orang curi, daripada orang minum arak, berjudi. Siapa yang terlebih zoling? Jawapan dia, orang yang terlebih zoling, orang yang menolak Islam. Tak terima Islam. Iaitu, musyrik berada dalam kafir sepanjang masa sampai akhir hayat. Kafir dia sampai ke akhir hayat, tak terima kebenaran yang Nabi SAW bawa Maka orang ni terlebih zolim Daripada orang yang masuk Islam Tapi dia buat kesalahan ha, no, no, Zolim yang ni lagi Zolim yang sebenar Dan tidaklah ada yang lebih zolim Daripada orang yang diberi ingat Dengan ayat-ayat Tuhannya ha, Diberi peringatan Ayat-ayat Tuhannya fa'arad 'anha wa nasiya ma qaddamat yadah lalu ia berpaling daripadanya daripada peringatan al-Quran dan lupa akan apa yang telah dilakukan oleh kedua tangannya Allah Taala letak contoh saja orang panggil beri satu perumpamaan mereka lupa akan perbuatan mereka iaitu perbuatan tangan mereka Iaitu perbuatan kesalahan, perbuatan dosa Yang dilakukan oleh tangan-tangan mereka Mereka lupa Sebab apa lupa ni? Sebab disebabkan kedegilan mereka Disebabkan uh, kerakusan mereka, kekufuran mereka, keingkaran mereka uh. Ha. Sehingga Allah Ta'ala kata apa dalam ayat ni Dan lupa akan apa yang telah dilakukan oleh kedua tangannya Maksudnya Segala kesalahannya dia buat dengan bermaharaja rela Dengan tanpa ada apa-apa kesan daripada hati ini Tak ada kesan Contohnya dia syirik, dia sembuh selain daripada Allah Dia buat dosa atas buka bumi ini Tak berasa bersalah Sehingga Allah Ta'ala menyata dalam ayat Orang yang macam ni dikira lupa Orang yang lupa uh, Oleh kesalahannya uh, yang dilakukan oleh kedua tangannya Maksudnya dia lupa Dia lupa Apa yang dilakukan Oleh tangan dia Sebab apa lupa? Sebab terlalu banyak melakukan dosa Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Inna ja'alna ala qulubihim Akinnatan ayyafqahu Huwa fi adhanihim waqarah Sesungguhnya disebabkan bawaan mereka yang buruk itu kami jadikan tutupan berlapis-lapis atas hati mereka. Menyebabkan bila mana mereka lakukan keburukan terlalu banyak ni, mana dosa. Dosa terlalu banyak ni orang kafir kan? Orang yang tidak beriman dengan Allah ni buat dosa setiap hari ulama kata. Hari-hari buat dosa dengan tanpa ada rasa bersalah. Orang beriman lain ada ada buat dosa tapi kita rasa bersalah. Orang beriman orang kafir tak rasa bersalah. Hmm. Maka bila sebabnya begitu sebab disebabkan kesalahan yang begitu banyak yang dilakukan oleh orang kafir maka Allah Taala menyatakan dalam ayat ini kami jadikan tutupan berlapis-lapis atas hati mereka. Tutupan mana hati mereka ni sudah ditutup seolah-olahnya ditutup untuk menerima kebenaran Islam, untuk menerima nasihat daripada Nabi. Ha, itu dia. Itu tu. Jadi Nabi Musa mari, Nabi Isa mari, Nabi sallallahu alaihi wasallam mari berdakwah, tak nampak kebenaran. Sebab apa? Allah telah tutup di atas hati-hati mereka itu. Hal itu yang pertama. Yang kedua, Allah Taala menghalang ha wa fi waqra menghalang mereka daripada memahami dan disebabkan apa? disebabkan pada telinga mereka ada penyumbat yang menyebabkan mereka menjadi pekok ini yang kedua disebabkan telinga mereka ada penyumbat Allah Ta'ala datang ke penyumbat tapi tak ada orang nampak, di segi maknawiah saja, maknawiah orang panggil maknawiah, macam ginilah seorang ibu panggil anak dia Ha, seorang ibu panggil anak Anak tak dengar Ibu akan kata apa? Pekok ke? Ha, Lama-lama kan? -lama lah. Ibu panggil Mang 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 sepuluh kali panggil Anak senyap Bila senyap Mang pekok ke? Ha, ibaratnya Sebenarnya bukan pekok Tapi oleh kerana tak dengar Maka nisbah tidak dengar Daripada panggilan seorang ibu Maka diletakkan ataupun dilabel Sebagai seorang yang pekok Anak yang pekok Begitu juga Allah Taala menyatakan dalam ayat ini orang yang menolak kebenaran daripada nabi maka dikira mereka ada penyumbat di dalam telinga mereka. Ah ha, iaitu kerana menolak ajaran nabi tidak menyahut ajaran dakwah daripada nabi. Wa inda'uhum ila alhuda huda, yahtadu idan abada dan jika engkau menyeru mereka kepada petunjuk maka dengan keadaan yang demikian Maka dengan keadaan yang demikian Mereka tidak sekali-kali akan beroleh Pertunjuk hidayah selama-lamanya Allah Ta'ala beritahu apa? Allah Ta'ala kata Wahai Muhammad Jika engkau menyeru mereka Yang berda'wah kepada mereka Kepada petunjuk Al-Quran Beri pengajaran Al-Quran Peringatan Al-Quran beri, Diberi pada mereka Maka dengan keadaan yang demikian Yang demikian mana? Demikian mereka ditutup telinga mereka dihalangkan ataupun ditutup hati mereka daripada memahaminya maka mereka tidak akan sekali-kali beroleh petunjuk hidayah buat selama-lamanya ini di antara tapi boleh tak dengan sebab ayat ini kita nak tinggal dakwah tak boleh ulama kata tak boleh kita nak tinggal dakwah sebab kita tinggal kerana contoh Allah Taala bagi tahu quran orang-orang kafir ni tu tutup dah telinga dia Tuhan Uh, sudah cok dah hati dia daripada memahami al-Quran. Kenapa kita nak pergi dakwah dia? Ah uh, maka ayat ini bukan menjadi dalil untuk kita tidak berdakwah orang bukan Islam kepada Islam. Tak boleh. Kita mesti kewajipan berdakwah, masalah perintah yang lain. Ah uh, kena faham. Mana kewajipan berdakwah? Perintah Allah yang lain. Soal dia terima, dia tak terima itu satu perkara yang lain ha, Jangan sebab itu kita tak boleh Kita nak faham sendiri Quran ni Macam mana faham sendiri Bila Allah Ta'ala dah cerita Dah orang kafir tak dengar kebenaran Jawapan dia apa guna kita dakwah mereka ha, tu, Kita faham cara sendiri no, Bukan cara yang diberi Ataupun yang ditunjuk oleh para ulama kita Ini dia antaranya Ayat yang ke-58 Dan Tuhanmu Warabbukal ghafurudur rahmah Dan Tuhanmu amat pengampun lagi melimpah-limpah rahmatnya. Lau yu'akhiduhum bima kasabu la'ajjala lahumul Jika ia mahu menyeksa mereka di dunia disebabkan apa yang mereka telah usahakan. Apa dia? Usaha dosa ni. Apa yang mereka telah buat dosa, telah melakukan dosa atas dunia ni. Jika Allah Ta'ala mahu menyeksa mereka, pasti mereka akan diseksa dengan serta-merta. Ha, maknanya tentulah la lahumul azab tentulah ia akan menyegerakan azab itu menimpa ke atas mereka tetapi ia Allah taala tidak berbuat demikian Allah taala tidak segerakan azab ke atas orang-orang yang tidak beriman orang-orang yang melakukan dosa kepada Allah Allah taala tidak berbuat demikian yakni tidak menyegerakan azab Ballahum maw'idul la yajidu min dunihi maw'ila Bahkan ditentukan bagi mereka satu masa yang mereka tidak sekali-kali akan dapat sebarang tempat perlindungan Yang lain daripadanya daripada Allah Bahkan Allah Ta'ala letak satu masa, satu tempoh kepada mereka ni Iaitu hari kiamat esok Mereka akan dapat azab yang tidak ada lagi sebarang tempat perlindungan Yang lain daripada Allah Maksudnya kalau nak minta pelindungan azab ni hanya Allah saja yang boleh berlindung kepada mereka, yang boleh beri pelindungan kepada mereka. Selain daripada Allah, pada masa itu tidak ada siapa yang dapat menghalang daripada azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Ha, ini di antaranya tuan-tuan. Ayat yang ke-59 dan penduduk negeri-negeri yang durhaka itu kami telah membinasakan tatkala mereka melakukan kezaliman. Umat-umat terdahulu Allah Ta'ala segerakan binasa mereka Disebabkan tidak ada ihsan Tidak ada rahmat oleh Allah Seperti mana umat Nabi SAW Umat Nabi SAW Allah Ta'ala tangguhkan azab Tidak sama dengan umat-umat yang sebelum daripada kita Di antaranya umat yang kena Azab di atas dunia, umat-umat terdahulu di antaranya kaum Ad, kaum Samu eh, Yang kufur, engkar Tidak beriman dengan Nabi mereka Maka Allah Ta'ala datang ke azab serta-merta Semasa mereka hidup di atas dunia Dan kami Waja'alna li mahlikihim Dan kami telah tetapkan satu masa yang tertentu bagi kebinasaan mereka Iaitu masa yang akan disediakan oleh Allah di akhir akhirat nanti ini di antaranya ya. Allah Subhanahu taala menyatakan bagaimana orang-orang yang tidak beriman dengan Allah ini Allah taala akan buat satu masa ketetapan untuk membinasakan mereka untuk azabkan mereka iaitu bila mana sampai satu masa berlakunya hari kiamat maka Allah akan tentukan azab terhadap mereka ke atas mereka. Ha, atas dunia ni semua kita sehat belaka, boleh makan, boleh minum. Ada yang semayang, yang tak semayang, yang durhaka, yang tidak durhaka, semua sama Tuhan beri rahmat atas dunia. kadang-kadang orang yang durhaka lebih kaya, lebih senang daripada orang yang soleh. Orang soleh ni hidup tak cukup dah, tak cukup keperluan. keperluan tidak cukup. Tetapi di sisi Allah Orang ni orang soleh Ha. Sebab apa tu orang soleh ni Allah Taala tentukan begitu dalam hidup? Kata ulama, sebab Allah Taala ingin beri kebaikan yang banyak di hari, -hari akhirat. Oleh kerana dia soleh ni, maka Allah Taala nak beri kebaikan yang banyak di alam akhirat, maka Allah susahkan sedikit dalam kehidupan dunia dia. Ha, Tuhan beri sedikit ujian dalam hidup dia kerana ingin nak beri balasan yang sebenar balasan nikmat yang besar yang sebenar di alam akhirat nanti apabila dia masuk ke dalam syurga wallahu taala alam ini di antaranya Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam suratul kahfi yang kita baca pada malam ini semoga Allah taala beri kefahaman pada saya dan tuan-tuan untuk kita mendekati dengan rahmat Allah petunjuk daripada Allah petunjuk Quran dan supaya kita tidak menjadi orang-orang yang sesat yang tidak dapat petunjuk daripada Allah. Wallahu taala alam Aku qawli hadza wa astagfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma arhamna bitilawati kitabikal aziz. الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد اللهم اجعل القرأن العظيم شافعنا وحجة لنا لا حجة علينا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين